방난에거든 당당 찬다는 나스카 멋디나 진칭에 뭐 같이 바라본 거야. 얘디 이쿠디 찬나스캉 릉나스캉 주쿠바완 찬나스캉 릉나스캉 니쿠바완 찬나스캉 릉나스캉 방난 목파바나 같이 바라본 거 바나. Kau tu saja bijak. Agak mak ni ni ada bijak lagi orang. Nak tuk peran. Ada minil kecak. Ini tu. Tak mungkin tu saya pun orang umum yang kita. Jalak betul, habis jadi betul, yang jok bawa agak mak lo. Chính trị quá tôi ủng hộ nhé.